Hai Pinky, pusing napam ya. Mana yang berikatnya Pinky? Pusing napam wa. Ya Pando, dia melanda jenok tena ya, mucuk-mucuk. Aya, jono tu kau bunuh kau ya. Dome melanda jenok tena mucuk-mucuk. Ya Pando tu pagel lain aja cuy ya. Cicu yang leh apa ya? Mana kata tu? Alebam leh leh, kau tu kau yang leh aku. Amgo baba. Cicu mana ya? Pagelai ni ya, ini kuri jakas tahan sah. Koi kuri ya, ar koi ram kuri. Karan kena? Ya, agdom rosia turun kena. Cincin mana agdom? Ay, goi he, nama kau dah nondagin patah kaki ya. Hey, nondagin patah kaki ya, hey ya. Jahari nama dia undegi ya. Agdom pagelai utar kedinga ya. Agdom pagelai utar kedinga. Agdom kuri ini jakas tahan lah. Ya, pagelah tu lom pagelah, ni kuli putar utegi tehan me. Ar bangkan ale mina le asa cinta cijam cinta itu. Mana ya? Dubu ya tungka pakit, ekdom. Ya, ni kuli kini pagelah tu thik darah tinggal, bahaya tu raci kena lagi. Bohot tu bangkan tu ya ekdom. Ya, am tension cikari mata itu. Ale hina le asa ya, ale lapatah kat ale.